Hai, assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Hari ini saya akan teruskan kepada part 2 cara nak buat e-invoice menggunakan My Portal, uh, My Invoice Portal pengujian ya. Kita terus kepada cara nak buat invoice step by step. Ok saya akan tunjukkan anda macam mana nak buat e-invoice. Ha, e-invoice anda nanti akan jadi bentuk macam ni ya. Ah, ha, dekat bahagian atas tu ada nama anda, nama yang membuat invoice, ya ada nombor cukai anda, ada nombor IC. Ha kalau kita orang persoalan kan ada nombor IC lah. Kalau tak ada kita guna BRN ya. Business Registration Number. Okey. Ini yang kita letak tadi. Kita ini kita punya pembeli. Okey. Dekat bawah ni dia akan letak apa barang yang kita jual. Ya. Harga dia harga per unit dia dan contoh jumlah dia. Dekat bahagian ni ha, untuk kegunaan cukai. Sini jumlah sekali dan berapa dia kena bayar. Ini sama je macam invoice biasa yang yang luar biasanya di dijana oleh My Invoice Portal ya dan anda boleh guna secara percuma. Anda boleh bagi invoice kat semua yang anda jual, anda boleh bagi invoice ni. Tak payah pening kepala nak buat invoice guna apa-apa aplikasi lagi sebab My Portal invoice ni memang dah dibuat untuk anda secara percuma. So kita guna saja. Okey. Jom kita belajar macam mana cara nak buat e-invoice macam ni. Okey, kita buat step by step. Anda jangan risau-salah sebab anda kena ingat sekarang anda berada di ah, kawasan pengujian. Jadi salah tak ada orang denda anda Anda boleh try dulu, buat dulu supaya anda tahu dan selesa macam mana nak guna lepas ni. Okey. Okey, seperti dalam video saya yang pertama, Pak Wan bagi tahu cara nak masuk dan register ya. Aa, sekarang ni anda berada di portal My Invoice ya. Anda dah masuk, anda pergi tengok kat laman utama, dia dah bagi tahu ya. Aa, portal ni untuk hantar, untuk semak, untuk batal, untuk cari balik rekod ya, invoice-invoice yang kita buat dahulu. Dan juga kita boleh generate invoice yang disediakan oleh kerajaan secara percuma ya kepada peniaga-peniaga kecil. Ha, peniaga besar tak apa, dia boleh guna sistem. Dia ada connection dengan aplikasi yang dipanggil API. So ini sesuai untuk peniaga kecil SMEs yang tak ada sistem dan boleh buat invoice secara, sistematik dengan portal My Invoice ni. Sangat senang, jadi tak apa kita uji dulu, jangan panik ya, senang saja. Okay, let's go. Kita pergi dekat atas sekali, kita nampak dekat situ buat dokumen baru. Okay, kita tekan dekat buat dokumen baru tu dekat situ ada di listkan jenis-jenis dokumen yang boleh dibuat menggunakan my invoice Okay, okey anda tengok dekat sini kita ada uh, bil kita boleh buat invoice kita boleh buat nota kredit ataupun kredit note debit note bayar nota bayaran balik Okay. bil kredit bil kendiri nota debit kredit bil kendiri tu adalah self billing kan, dalam bahasa inggris kita gunakan bahasa malaysia dekat sini dan benda-benda tu semua saya rasa sama je dengan basic perdagangan yang biasa ya nota kredit atau credit note tu untuk kurangkan jumlah invoice, no debit note untuk tambahkan nilai invoice ataupun return bayaran balik. Okey. Jom kita teruskan buat invoice saja. Kita fokus invoice di sini ya. Okey, tekan mula ya kat situ tekan mula. Okey, tengok bahagian atas sekali tu step-step ya untuk buat invoice. Satu kena ada maklumat asas. Yang kedua, kita akan buat penjual dan pembeli. Ketiga baris item, keempat maklumat tambahan, dan kelima rumusan dan hantar okey kita kena buat semua tu satu demi satu anda akan terus kepada nak setting nombor invoice dekat sini anda boleh ikut nombor yang diberi ataupun letak nombor ikut anda punya company ha ikutlah nombor apa yang anda biasa guna ya ha lepas tu anda ter contoh kat sini saya guna try try ha cuba percubaan tekan pen kecil tu ha, anda boleh tukarlah kepada nombor yang anda suka anda tu pergi kat bahagian tarikh pun sama anda boleh pilih tiga tarikh sebelum tarikh hari yang anda buat ha, anda boleh buat lagi awal lah lepas tu anda boleh pilih masa juga ha, sebab kita kena tahu ya dia ada masa balik dia 72 jam tak silap saya okey lepas tu kita tekan seterusnya dia akan bawa kita kepada uh, next step penjual dan pembeli dekat situ data penjual dah auto Uh, ada ya Dia dah ada tapi ada benda kita tambah Iaitu keterangan perniagaan Kita kena isi ya sebab yang bertanda star semua kita kena isi ya Kita tulis keterangan perniagaan kita dengan invoice tu Lepas tu kita kena letak kod MSIC okay, Kalau kita tak tahu kod-kod ni semua kita boleh tengok list ya Dekat lembaga hasil dalam negeri Ataupun ada dekat sijil pendaftaran syarikatnya. ya Okey, sekarang kita beralih pula kepada pembeli ya. Pembeli kat situ kita boleh pilih jenis ID ya. ID, nombor IC, biasanya IC untuk orang perseorangan kalau dia beli ataupun pasport. Ataupun kalau kita jual kepada perniagaan, pilih pendaftaran perniagaan ataupun nombor tentera ya. Kadang-kadang kita bukan guna ni untuk sendiri saja ya. Bukan untuk bisnes saja, untuk orang perseorangan juga. Okey, pilih dekat situ, dekat sini saya pilih pendaftaran syarikat. Ha, nah, lepas tu tulislah nombor pendaftaran syarikat tersebut yang nak beli barang dengan kita ya. Okey, seterusnya kita kena letak nombor num TIN ya, pembeli kita. Lepas tu kita kena letak CIP number, nama dia. Okey, sebab tu saya kata sebelum kita buat e-invoice, pastikan kita dapat semua data-data ni ya, daripada pembeli. Kalau tak, kita susah untuk proceed dengan e invoice ya. Macam saya kata tadi semua yang bertanda star mestilah diisi ya. Okey selepas isi tekan seterusnya sekarang kita nak tambah baris. Baris ialah item ataupun barang yang kita jual. Kita kena betul-betul faham ya barang yang kita jual tu dengan detail sebab dekat sini kita ada banyak kolom kena isi dan classify barang yang kita jual. Okey pergi sebelah kanan atas ya nampak kat situ tekan dekat butang tambah baris. Okey. Kalau tambah baris tu anda akan nampak barang yang kita nak jual tu secara detail ya. Uh, maksudnya satu baris untuk satu barang. Okey dekat situ ada kod uh, kod pengelasan, okey, keterangan produk, kuantiti dan ukuran dan harga seunit. Yang ini mesti kena isi yang untuk diskaun ni sebagai option. Okey, kat sini saya nak ingatkan contoh yang saya bagi ini adalah sebagai contoh anda tak boleh ikut apa yang saya buat ni 100% sebab ia bergantung kepada apa yang anda jual ya. Anda kena tahu classify produk yang anda jual. Okey, dekat sini ada option jangan risau. Tekan je kod pengelasan tu anda akan nampak banyak list kat bawah tu ya. Uh, anda carilah sampai bawah sekiranya tak ada apa-apa yang berkaitan anda tekan lain-lain bila lain-lain dia akan minta keterangan produk uh, kena tulislah apa produk yang anda jual tu selain daripada dalam list tu ok letak kat sini saya letak kotak lepas tu tengok kat bawah tu dia akan terus ke, pergi kepada uh, jenis uh, berapa harga barang lepas tu dia akan minta dalam unit apa dekat sini saya turun bawah dia dia list juga ambil box uh, lepas tu otomatik uh, dia akan kirakan jumlah Okey. Kalau pergi bawah lagi kita nampak kat situ untuk teksnya, ya. untuk cukai. Cukai ni ditandakan star. Kadang-kadang barang kita tak ada cukai. Jadi apa kita kena buat? Kita kena klik dekat situ dan pilih tidak berkenaan. Ya. Pilih tidak berkenaan dan baru kita boleh proceed. Aa, kalau tak kita tak boleh proceed sebab dia ada star kat atas tu. Maksudnya dia kena, kena ni kan? Kena letak. Okey lepas tu anda nampak lah anda punya list item tu dah ada. Kalau anda ada produk lain lagi nak tambah, tambah item lagi. Tambah list item lagi. Kalau tak ada, anda boleh pergi seterusnya. Ya, pergi seterusnya. Kalau ada apa-apa tertinggal, boleh letak boleh tekan butang kembali kalau tak boleh tekan butang seterusnya seterusnya adalah maklumat tambahan anda tengok maklumat tambahan ni apa yang anda perlu tambah kita tengok okay, satu satu untuk ya. yang biasa bagi bulanan sewa rumah ke baik memang bagi hantar tiap-tiap bulan kotak ke anda boleh letak dekat sini maklumat aa, bulanan ataupun kekerapan dia berapa ataupun tak lain-lain okey macam biasa letak dekat situ kalau bulanan kena ada tarikh daripada bulan daripada berapa tarikh sampai tarikh terakhir tak berapa kan aa, kalau tak tak adalah Lepas tu anda kena tengok cara pembayaran Cara pembayaran ni tunai ke Bank in ke ya Kita kena tulis dekat situ terus ha, Lepas tu kat bawah tu pula ada down payment Kalau dia dah bayar pendahuluan ke Kalau tak ada tak apa biarkan kosong eh? Ya? Ha, kalau tak tak berkenaan biarkan kosong Ataupun dia ada stick tidak berkenaan Pergi seterusnya Kita tengok dekat seterusnya adalah rumusan dan penghantaran okay. Untuk rumusan dan hantar ni Anda boleh baca balik semula satu-satu Tengok betul ke tidak kalau salah, kalau rasa dia nak betulkan boleh tekan butang kembali Kembali, kembali maksudnya pergi page-page belakang yang mana anda ada tertinggal Pastikan yang tanda star tu dah letak Bagi maklumat tambahan tu, tak ada tanda star Anda boleh tinggalkan, dia tak ada efek kan? okay. Lepas tu baru anda tekan hantar Bila dah confirm semua betul, cantik, lawa Anda boleh tekan hantar Hantar anda letak sign Sign dia ialah anda kena letak anda punya password digital Tekan sahaja hantar kena ya dekat box tu ya pengakuan benar ya lepas tu baru tekan hantar okey pastikan semua betul lah okey lepas tu kita boleh buka semula tengok dekat website tu tadi kita letak kita tengok bahagian dokumen baru ya sekarang kita tengok dokumen dekat dalam dokumen tu anda nampak anda punya invoice tadi so anda boleh klik dekat sana dan anda boleh print ya Ah ha, itu itulah rupa invoice yang anda buat. Seperti yang saya katakan tadi, ini adalah portal prepot yang anda portal percubaan pengujian anda boleh guna dan familiarkan. Okey itu sahaja perkongsian hari ini. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih kerana menonton. Kalau ada apa-apa sila tinggalkan komen. Assalamualaikum.